Aksi Liga Premier, Kelantan United FC KUFC meraih kemenangan sulung musim ini selepas mencatat kemenangan tipis 1-0 ke atas PDRM FC pada aksi di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur di Ceras malam. Gol tunggal perlawanan dijaringkan pemain import dari Nigeria, Joku Jacob pada babak kedua yang tenang menyempurnakan sepakan penalti ala penengka. Kemenangan itu adalah kejayaan dinanti-nantikan anak buah pengendali Syamsu Saad selepas mereka tewas 0-2 kepada Johor Darul Takzim JDT2 pada aksi pembukaan sebelum ini. Pada aksi tersebut, 45 minit pertama permainan menyaksikan aksi seimbang ditunjukkan kedua-dua pasukan dengan PDRM berjaya mencipta 5 percubaan berbanding Kelantan 2. Bersambung babak kedua, KUFC tampil lebih garang sebelum jaringan ditunggu-tunggu akhirnya menjelma pada minit ke-56 menerusi sepakan penalti Jacob selepas pertahanan PDRM Saiful Hasrul Muhammad Rafi menjatuhkan pemain lawan dalam kotak penalti. Keputusan 1-0 berpihak kepada Kelantan United kekal hingga tamat perlawanan.